Soal isu KWSP semakin hangat kembali setelah uh, sedikit lendur ketika uh, pilihan raya ketika itu. Cuma adalah beberapa parti politik yang mengambil uh, idea untuk meletakkan di dalam uh, manifesto masing-masing. Uh, saya nak bermula dahulu, uh, saya nak tinjau dulu dengan bersama dengan ketua aktivis PPIM ini. Saya tengok uh, bagaimana latar belakangnya PPIM bersama dengan isu pengeluaran KWSP. Uh, yang menariknya, awal Januari 2022... PPIM antara NGO bersama dengan NGO jual lain uh, bersama uh, sepakat menghantar memo kepada, uh, kepada uh, Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak ketika itu uh, untuk membenarkan sekali lagi KWSP itu dikeluarkan uh, selepas tahun Januari 2023 kita dengar lagi desakan yang sama saya dengar pendirian di peringkat PPIM sendiri adakah senada dengan desakan yang dibuat kini dan jika iya rasionalnya di mana? Ya kalau ikut uh enda uh -huh. memanglah uh, pengguna tu uh, sekarang menghadapi cabaran uh -huh. Cabaran, uh, duit tak ada uh -huh. ataupun duit lambat masuk ke macam, -macam lah cerita dia okay. jadi a uh, kalau ikut akta pula memang tak boleh keluar duit uh -huh. tapi kalau kalau kita lihat secara rasional eh secara rasional parti kita uh, mewakili pengguna kita okay. sebenarnya mewakili pengguna betul kan? dah orang tak ada duit. Lepas mm -hmm. duit simpan. Lepas kita, eh, duit tak ada kita mati. Jadi <laughs> macam macam bahan uh, jenaka lah juga mm -hmm. kan. Duit ada tak boleh pakai sampai mati. Pasal mm -hmm. dulu sebenarnya kita put, biasa pergi jumpa KWSP dalam isu-isu yang melibatkan bankrapsi. Mm -hmm. Bila orang nak bankrap, duit tak ada. Kalau tak ada uh, duit, bankrap. Mm -hmm. Jadi KWSP memang tak bagi. Okay tapi kita rasa benda tu perlu dilihat kembali, hmm. pasal sekarang ini kita melihat um, perjalanan kita hmm. maknanya kalau tidak, mungkin perjalanan itu tak sampai langsung, okay. jadi uh, pada saya, kita boleh um, pasal duit ini pun duit orang hmm. Hmm. kalau kita nak tahan sangat pun, tak apa, -apa nak kena hmm. tapi bukan semua yang nak hmm. jadi kalau ikut kita lah. Hmm. kalau yang nak betul-betul nak, dia ada justifikasi lagi lah. hmm. Maksudnya uh, PPM ketika ini bersama dengan pengguna-pengguna yang, ber, yang terdesak seperti ya. sebut tadi uh, untuk meminta supaya kerajaan itu lakukanlah KWSP dan bentuk bersasar? Ya, ya yang nak lah, Yang tak nak apa-apa ya, lagi. Contohnya lah. Okay. Baik, uh, ini menarik. Maka saya nak kembali pula kepada melihat bagaimana situasi semasa bagi ekonomi negara kita. Encik uh, hmm. Muhammad Prasad, hmm. kalau kita nak bercakap soal isu uh, kos sehari hidup, Uh, saya boleh bilang hmm. sebelum wujudnya covid-19 semua mengalami perkara, perkara yang sama kuasa yeah. hidup ini yeah. adalah satu perkara yang akan ada setiap sepanjang zaman mm -hmm. namun dalam konteks ketika ini selepas kita mengharungi fasa pemulihan itu melihat kepada keperluan untuk menggunakan wang simpanan yang mm. sepatutnya digunakan pada hari persaraan Ketika ini, adakah tindakan yang sesuai setelah beberapa berbilion pakej langsangan itu telah diberikan? Baik, uh, bila kita nak sebut berkenaan sama ada kita nak keluarkan daripada KWS, uh, KWSP atau tidak kerajaan kena pertimbangkan jangka masa pendek dan jangka masa panjang. Okay. Jangka masa pendeknya kita boleh tahu apa bila kita dapat keluarkan duit daripada KWSP, B40, M40 dapat bayar hutang, okay. dapat dapat apa berbelanja untuk perkara asas. pada masa yang sama juga duit yang keluar tu bila bila M40 berbelanja. Kalau kita tengok perbelanjaan M40 ni ada banyak kepada rekreasi, hotel dan sebagainya iaitu Uh, orang kata apa perbelanjaan pilihan okay. kan jadi bila kita ada sedikit ke arah tu dia adalah uh, pertumbuhan ekonomi di situ okay. itu jangka masa pendek tapi dari segi jangka masa panjang apa yang kerajaan kena kena fikirkan adalah uh, pengeluaran EPF pada ketika ini pengeluaran KP, KWSP pada ketika ini kalau kalau banyak duit dia keluar dia kekuatan dia untuk reinvest atau kekuatan dia untuk melabur semula agak agak rendah, uh -huh. kan? maksudnya dia tidak ada kekuatan dari segi kapital tersebut uh -huh. yang keduanya pula uh, dari segi kalau kita tengok 68, macam sebagaimana yang tuan sebut tadi 68% daripada ahli berumur 54 mempunyai kurang daripada RM50,000 dalam simpanan ya ha, jadi dengan 20% termiskin mempunyai purata simpanan dalam RM7000 saja okey sehingga 54 umur dah 54 uh -huh. uh, simpanan dalam KWSP dalam 7000 je jadi dia memangkitkan beberapa persoalan uh -huh. yang persoalan pertamanya kalau duit tu kekal dalam KWSP dan mereka yang berumur 54 masih lagi ada 7k saja uh -huh. pada umur 54 uh -huh. maka KWSP sendiri kena tengok diri mereka dari segi uh, kekuatan mereka dari segi membawa pulangan tersebut. Okay. Kalau pulangan dia tiap-tiap tahun 5%, tapi hujung tahun 70% apa hujungnya 70 apa 70% daripada kontributor tersebut hanya membawa pulang 7000 kan dari segi 5% setiap tahun tidak memadai untuk mereka merasa yakin untuk letak duit mereka dalam KWSP. Walhal T20 sekalipun kan jadi balik kepada yang B40 M40 T20. T20 kalau dia tengok duit dia dekat dalam apa KWSP kan katalah beberapa ratus ribu atau berapa juta kan setiap tahun pulangan dia 5% saja. Terfikir juga kenapa nak letak dalam sini? Mm -hmm. Kenapa tidak saya keluarkan, letak dalam pelaburan yang lebih okay. menguntungkan? Ha, mm -hmm. jadi itu adalah uh, dari segi uh, apa peng, uh, yang yang contribute yang menyumbang kepada KWSP. Jadi pada pandangan saya uh, kerajaan nak kena consider aging nation kita uh -huh. nation kita yang okay. hampir dah sampai 70% okay. tu kan okay. uh, jadi saya tertarik dengan fasa umur itu yeah. uh, apabila bercakap soal jumlah pelaburan yang di dalam KBSP dengan fasa umur yang disebut seperti tadi yang yeah. umurnya dah 50 lebih tetapi angka di dalam KBSP pun sekadar ada 7000 saja yeah. barangkali dengan ...percentage dividennya mungkin tidak begitu banyak. Apa hmm. perlu diletak di situ? Uh, kalau kita mengambil logik seperti ini, pada pandangan anda... ...di mana lagi simpanan mereka yang perlu mereka laburkan? Hmm. Yang tidak tinggi risikonya tetapi hmm. masih mempunyai pulangan dividen... ...yang baik kepada mereka. Kerana kita perlu ingat penggunaan simpanan wang simpanan... ...saving itu tujuannya bagi tujuan keperluan-keperluan uh, kecemasan... ...keperluan-keperluan masa akan datang. mana ha. lagi pilihan mereka ada? Baik, kita nak tengok kalau kita keluarkan duit tu. Uh -huh. Persoalan sekarang ni... Apa kita nak buat dengan duit tu? Mm -hmm. Kalau B40 keluarkan duit tu... Jangan fikirlah pasal melabur <laughs> kan? Okay. ada nak fikir pasal melabur apa semua. So dia akan beli untuk... Langsaikan hutang dia... Dan keperluan asas dia. Tapi kalau kita tengok... Pada bagi mereka yang keluarkan untuk melabur... Saya bagi contoh... Kita ambil beli emas. Satu mm -hmm. gram emas yang kita beli... Uh, pada tahun 2000... Adalah dalam lebih kurang... RM32. Okay. Ya? Dan RM32... Zaman tahun 2000 dulu... Satu kilogram ayam dalam RM5. Tidak. Sekarang ni... Satu gram emas 260 ringgit. Gram yang sama yang besar gold bar yang kita beli tu sekarang ni boleh beli 30 kg ayam. Kalau kita nak tengok dari segi nilai simpanan dari segi dalam bentuk emas berbanding dalam bentuk nilai ringgit 5% every year yang mana lebih besar. Ah ha, tu dia. Consideration itu baru satu uh, example. Saya boleh bagilah banyak lagi example. Dalam uh, uh, institusi kewangan yang sekarang ni kita ada kita ada banyak produk-produk investment yang T20 atau M40 boleh approach sebenarnya yang pada kadar pulangan dia mungkin lebih daripada 5%